Alhamdulillah ala ni'mat at-tawasul fillah. Segala puji bagi Allah atas nikmat silaturahim kerana Allah Wal ijtima' min ajlillah. dan berhimpun bersama karena Allah. وتذكر من مضى من شيباننا وآبائنا وأهل الخير فينا عليهم رضوان الله. Mengingati orang-orang tua kita dan para salaf kita yang sudah mendahului kita dan kita mengingatinya kerana Allah. وقد فقدنا في هذه السنوات عدد من شيباننا وكبارنا على الله درجاتهم وجمعنا بهم في دار الكرامة. Dalam beberapa waktu yang lalu kita kehilangan orang-orang tua kita yang telah mendahului kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat mereka di sisi Allah. وأمتع الله تعالى بالبقية في خير وفي عافية وأطال أعمارهم في صلاح وفلاح ونجاح. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga dan memelihara orang-orang tua kita yang masih ada sekarang, diberikan panjang umur oleh Allah dan berikan sehat wal afiah. ونطلب منكم السماح على تأخرنا من غير اختيارنا وتم ما وصلناكم إلا متأخرين ولكم مدة مديدة في هذا المكان. Saya secara pribadi memohon maaf kepada antum semua atas keterlambatan saya sampai ke tempat ini. Sesungguhnya hal ini berlaku bukan karena kesengajaan dan di luar kemampuan saya. Dan saya memohon maaf atas keterlambatan ini yang antum sudah lama datang di tempat ini dan duduk sekian lama. ولكنكم كنتم في ذكر الله تبارك وتعالى وفي انتظار التلاقي في الله. Dan hakikatnya kamu selama menunggu ini dalam keadaan saling ingat mengingati karena Allah dan juga saling berzikir karena Allah. وأرواح المؤمنين إذا تلاقت تساقت. Dan orang-orang yang beriman itu ruhnya bila bertemu ruhnya satu dengan yang lain akan menjadi subur dan menjadi jalinannya semakin mesra. فالله يسقينا من كؤوس محبته ومعرفته وقربه. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan minuman kepada kita, minuman dekat dengan Allah, minuman kenal dengan Allah, minuman ma'rifah kepada Allah. ومن أقوى أسباب نيل السقيا من تلك الكؤوس أن نعرف قدر كبارنا وكبار السن فينا وأن نقدمهم وأن نحترمهم وأن نوقرهم من أجل الله ومن أجل رسوله صلى الله عليه وسلم. Untuk kita dapat merasai minuman tadi adalah dengan cara salah satunya menghormati orang-orang tua kita, orang-orang yang lebih berumur daripada kita, menghormati mereka karena Allah Subhanahu wa taala. إن من إجلال الله يقول نبينا توقير ذي الشيبة المسلم. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, di antara sifat seorang itu mengagungkan dan memuliakan Allah bila orang itu memuliakan orang tua daripada kalangan kaum muslimin. وكان بعض العارفين يعبر عن هذا الأدب ويقول أنا عبد من سبقني ولو بيوم. Sehingga salah seorang daripada mereka para arifin mengatakan bahwasanya saya ini menjadi hamba kepada orang yang lebih tua daripada saya walaupun hanya satu hari. وقال صلى الله عليه وسلم ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه. Baginda Rasulullah bersabda, bukanlah golongan kami orang yang tidak hormat kepada yang lebih tua, tidak sayang kepada yang lebih muda dan tidak mengetahui hak orang yang alim di antara mereka. وقال ما وقر شاب شيخا لكبر سنه إلا سخر الله له من يوقره إذا كبرت سنه. Di dalam hadis juga dinyatakan, tidaklah ada seorang anak muda yang memuliakan orang yang lebih tua daripadanya, melainkan satu hari kalau dia menjadi tua, orang lain akan menghormatinya. وفي الحديث بشارة للشاب الذي يوقر الكبار أن يطول عمره حتى يكبر وأن يسخر له من يوقره. Dalam hadis ini dapat difahami anak muda tadi yang menghormati orang lebih tua akan panjang umur dan menjadi tua karena Nabi mengatakannya kalau dia tua orang lain akan menghormatinya. ثم إن من الأسرار في مسألة الاتصال القلوب بالكبار أن عيونهم نظرت وجوها لم ينظرها عيون من جاء بعدهم. Dan juga bahagian daripada perhubungan antara orang lebih muda dengan orang yang lebih tua. Orang yang lebih tua ini mata-mata mereka sudah pernah melihat orang-orang yang belum dilihat oleh orang-orang yang masih muda. ومن تلك الوجوه وجوه من نظر إليها أو نظرت إليه أكسبه الله السعادة.
Dan di antara wajah-wajah yang pernah dilihat oleh orang-orang tua itu adalah wajah-wajah yang kalau orang melihatnya atau dilihat olehnya, maka akan mendapatkan kesenangan dan juga kebahagiaan. وفي ذلك يخبرنا صلى الله عليه وسلم ما جاء في الحديث الصحيح أن قوما من هذه الأمة يغزون في سبيل الله فيبطئ الفتح عليهم فيقال هل فيكم من رأى رسول الله قال فيقدمونهم فينصرون. Di dalam hadis ada disebutkan tentang hal yang diceritakan mengenai melihat wajah orang. Katanya di zaman baginda pernah bersabda, akan berlaku satu peperangan di mana pada peperangan itu terlambat kemenangan untuk dicapai oleh kaum muslimin. Maka dikatakan kalau di tengah-tengah kaum muslimin adakah di antara kamu ada orang yang pernah melihat wajahnya Rasulullah? Kalau ada, maka orang itu dikedepankan, maka dengan orang itu kemenangan akan diberikan oleh Allah. ثم يغزو فئام من الناس فيبطئ الفتح عليهم فيقال هل فيكم من رأى رسول الله فيقدمونهم فيفتح لهم. Peperangan berlaku pada berikutnya, lalu kemudian kemenangan itu terlambat untuk diberikan. Ditanyakan kepada kaum muslimin, adakah di antara kamu ada orang yang pernah melihat orang yang melihat Rasulullah? Kalau ada, maka dikedepankan dan Allah memberikan kemenangan kepada kaum muslimin. قال ثم يغزو فئام من الناس فيبطئ الفتح عليهم فيقال هل فيكم من صحب رسول الله. Dan berlaku peperangan di masa yang akan datang, kemudian kemenangan itu lambat. Maka dikatakan di tengah-tengah kaum muslimin, adakah di antara kamu ada orang yang melihat sahabatnya Rasulullah? فيقدمونهم فيفتح لهم. Maka orang itu akan dikedepankan dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kemenangan kepada kaum muslimin. وهذا سبب من أسباب النصر غيبي ومعنوي وروحي فهم لم يزدادوا عدد ولم يزدادوا عتاد ولا سلاح ولكن قدموا الذي يستاهل التقديم فنصروا. Ini adalah bahagian daripada bantuan yang bersifat maknawi diberikan oleh Allah Subhanahu berupa kemenangan bukan dengan persenjataan yang lengkap akan tetapi dengan rahasia kerohanian daripada penglihatan kepada orang-orang yang mulia diberikan kemenangan oleh Allah. وكان الإمام طاهر بن حسين بن طاهر عليه رحمة الله يقول أسفي على من كان في وقتي وبلدي من الشباب ولم ينظر إلى وجهي. Kata Habib Tahir bin Husain bin Tahir mengatakan, alangkah saya ini kecewa dengan anak-anak muda yang hidup di zaman saya yang tidak mahu melihat kepada wajah saya ini. ثم إن ذلك الكبير أيضا قد صافح أيادي لم يدركها من بعده. Dan orang-orang yang mulia tadi telah bersalaman, bermusafahah dengan orang-orang yang sebelumnya yang belum pernah dilihat oleh anak-anak muda atau bersalaman dengan anak muda. فإذا صافح تلك اليد اتصل بأولئك الذين صافحتهم هذه اليد. Kalau orang yang anak muda bersalaman dengan orang tua yang pernah bersalaman dengan sebelumnya, maka akan bersambunglah bersalaman itu kepada yang sebelumnya. وتلك اتصلت بأيادي قبلها وهكذا إلى يد المصطفى صلى الله عليه وسلم. Dan bersalaman itu akan berterusan naik ke atas sampai ke tangan Nabi Muhammad SAW akan mendapat rahasianya. وقد كان يأتي بعض التابعين إلى سيدنا أنس بن مالك فيقول سيدنا أنس بن مالك الجارية هاتي الطيب فإن هذا لا يتركني حتى يقبل يدي ويقول هات اليد التي لمست كف رسول الله صلى الله عليه وسلم وصافحت يد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقبله. Sayyidina Anas bin Malik sentiasa bila didatangi oleh orang akan mengatakan kepada pembantunya untuk memberikan kepadanya minyak wangi, untuk diletakkan minyak wangi di tangannya. Disebabkan oleh kerana orang-orang itu yang datang kepada Anas bin Malik dan mencium tangannya ingin menghargai dengan sentuhan tangan atau cium tangannya Anas bin Malik dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكان يوما جالسا عند سيدنا أنس وإذا به يناول المنديل للجارية ويقول لها نظفيه قال فأخذته وهناك موقد فيه النار فرمت المنديل في النار والمنديل من خرقة من هذا القماش فلما تعجب منها كيف تحرقه وإذا بالنار تأكل جميع الوسخ ثم جاءت بعود وأخرجت المنديل من النار. Pernah satu hari Anas bin Malik ini memerintahkan kepada pembantunya untuk membersihkan sapu tangan yang kotor.
Lalu kemudian sapu tangan itu oleh pembantu tadi dicampakkan ke dalam api yang sedang menyala. Sepatutnya sapu tangan itu kalau terbuat daripada kain dikenakan dengan api maka ia akan terbakar. Akan tetapi kain itu tidak terbakar, diambil dengan satu macam pengambil, dan diambil kain itu didapati semua kotoran yang ada dalam sapu tangan itu bersih, akan tetapi kainnya tetap kekal dan tidak terbakar. فرأى سيدنا أنس متعجب، قال لعلك تتعجب من هذا؟ قال كيف هذا ما تحرقه النار؟ قال إن هذا المنديل كان لرسول الله وكان يمسح به وجهه وإن النار لا تمس شيئا مس وجوه الأنبياء. Maka ketika dilihat bagaimana sapu tangan ini tidak terbakar, dijawab bahwasanya sapu tangan ini adalah sapu tangan miliknya Rasulullah yang diusap dengan wajahnya Rasulullah untuk membersihkan akan apa yang ada pada wajah Rasulullah, dan sesuatu yang terkena dengan apa yang dikena yang ada pada Rasulullah tidak akan disentuh oleh api neraka, oleh api. وإذا كان في أدب الإسلام أن الإحسان والاحترام ولو لحيوان من الحيوانات يكون سبب للمغفرة، فيقول لنا صلى الله عليه وسلم من أماط غصن شوك من الطريق غفر الله له، ويقول إن رجلا من بني إسرائيل سقى كلبا فغفر الله له، وامرأة كذلك في بني إسرائيل كانت بغي ولكن سقت الكلب فغفر الله لها لما رحمت ذلك الكلب. فإذا هذا بخدمة الكلب وبخدمة عموم الناس بإماطة الأذى من طريقهم، فكيف بخدمة المؤمن؟ فكيف بخدمة الولي؟ فكيف بخدمة المقرب عند الله؟ Kalau kita ini diperintahkan untuk berbuat yang baik atau memberikan penghormatan juga hatta kepada benda-benda yang mati atau kepada binatang pun juga kita perlu untuk memberikan haknya hatta kepada mereka. Di dalam hadis dinyatakan bahwasanya orang yang dia mengetepikan sesuatu yang berbahaya, yakni di jalan boleh membahayakan orang lain, kalau diketepikan maka akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala karena sesuatu itu boleh membahayakan kepada orang lain. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW disebutkan juga bahwasanya seorang lelaki yang banyak berdosa ketika dia memberi minum kepada seekor anjing, maka Allah Subhanahu wa taala ampunkan lelaki tadi karena memberi minum kepada seekor anjing. Seorang perempuan yang dia juga banyak berdosa ketika memberikan minum kepada seekor anjing, maka Allah ampunkan dosa perempuan itu. Kalau perbuatan ini adalah perbuatan kepada binatang atau kepada benda-benda mati, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pengampunan. Bagaimana kalau seorang itu menghormati orang yang beriman, bila mana orang itu menghormati orang yang wali, bila mana orang itu menghormati orang yang dekat kedudukannya dengan Allah, maka pemberiannya adalah lebih besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita adab dan khidmat kepada orang-orang saleh. قال سيدنا الشافعي أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاعة. Imam Syafi'i mengatakan, saya suka kepada orang-orang saleh walaupun saya bukan orang saleh, karena saya berharap dengan cinta kepada orang saleh untuk mendapatkan syafaat. وأكره من بضاعته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة. Dan saya tidak suka kepada orang-orang yang dia banyak berbuat maksiat walaupun saya juga berbuat maksiat. فأجابه المجيب وقال تحب الصالحين وأنت منهم محب القوم يلحق بالجماعة. Maka dijawab kata-kata Imam Syafi'i itu oleh orang lain dengan mengatakan, kamu wahai Syafi'i suka kepada orang-orang saleh, kamu adalah salah seorang daripada mereka. Orang yang suka kepada orang saleh maka dia akan dikumpulkan bersama dengan mereka. وتكره من بضاعته المعاصي حماك الله من تلك البضاعة. Dan engkau tidak suka kepada orang yang melakukan maksiat, Allah telah melindungi engkau daripada berbuat maksiat. وسيدنا أنس ما كان يفرح بوصف يوصف به مثل أن يقال له خادم رسول الله. Anas ibn Malik tidak pernah merasa gembira seperti mana gembiranya beliau kalau disifati sebagai pembantunya Rasulullah. وذلك أن أم سليم المؤمنة العاقلة الموفقة جاءت بابنها إلى النبي أول ما وصل في الهجرة وقالت إن أهل المدينة كل أتحفك بشيء من الهدايا وما عندي شيء ولكن هذا ولدي يخدمك فاقبله مني فخدم النبي 10 سنين. Ini disebabkan oleh kerana ibunya yang bernama Ummu Sulaim ketika datangnya Nabi berhijrah ke kota Madinah,
masyarakat di Madinah memberikan hadiah, pelbagai macam hadiah kepada baginda Rasulullah, namun Ummu Sulaim tidak mempunyai apa-apa untuk diberikan hadiah. Maka dia datang kepada Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, saya tak ada apa hadiah nak diberikan, tetapi ini anak kecil saya hadiahkan kepada engkau untuk berkhidmat kepada engkau. وفي آخر الأيام قالت له ابني هذا خدمك 10 سنين فادعوا له يا رسول الله. قال اللهم اغفر ذنبه وأطل عمره وبارك له في ماله وولده. Berkhidmat kepada Rasulullah selama 10 tahun. Lalu ibunya mengatakan kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, anakku ini telah sekian lama berkhidmat kepada engkau, doakanlah kepadanya. Maka Nabi mendoakan kepada Anas bin Malik, katanya, ya Allah, ampunkan dosa Anas bin Malik dan juga beri panjangkan umurnya dan berikan banyak rezekinya dan juga anak keturunannya. فبلغ من العمر 120 سنة. Umurnya sampai 120 tahun. وكان أولاده من صلبه 70 ولد. Anak yang dilahirkan daripada sulbinya Anas bin Malik ada 70 anak. وأولاده وأولاد أولاده وهو في الحياة 300. Anak kepada anaknya dan anak kepada anaknya di masa hidupnya Anas bin Malik terhimpun semuanya ada 300 orang. فصاروا قرية كاملة في البصرة تبع أنس بن مالك. Maka jadi satu negeri atau satu kampung semuanya keluarganya Anas bin Malik. وكانت نخيل الناس وأشجارهم تخرف في السنة مرة ونخيل أنس وأشجاره تخرف في السنة مرتين. Pokok korma yang ditanam oleh orang lain dalam 1 tahun hanya sekali akan tumbuh, akan tetapi pokok kormanya Anas bin Malik dalam 1 tahun 2 kali boleh berbuah. وكان يقول إن الله قد أطال عمري وبارك في مالي وولدي بدعوة رسول الله وإني لأرجو الرابعة وهي المغفرة. Kata Anas bin Malik mengatakan, Allah sudah memberikan dan mengabulkan doa Nabi untuk saya, yaitu dengan diberikan banyak rezeki dan juga banyak anak serta diberikan panjang umur, dan saya mengharapkan daripada Allah yang keempat yaitu pengampunan. كان آخر من مات بالبصرة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan beliau adalah orang yang terakhir daripada sahabat Nabi yang meninggal di kota Basrah. والحمد لله الذي جمعنا وإياكم. Segala puji bagi Allah yang telah mengumpulkan kita semua di tempat ini. ساعة مباركة. Mudah-mudahan waktu ini waktu yang berkah. وفيها اتصال بالسلاسل الإسناد. Dan mudah-mudahan perhimpunan ini adalah penyambung kepada mereka-mereka yang terdahulu. ومن مضى من الآباء والأجداد. Dan orang-orang yang mendahulu kita daripada keturunan kita. فزاد الله أهل هذا المنزل نور وبركة وتوفيق واتصال. Dan semoga Allah memberikan kepada tuan rumah keberkatan, taufik dan penghubungan yang berterusan. وشمل جميع الحاضرين بنظر من نظره يرجون به مراجل مرافقة للمحبوبين. Dan mudah-mudahan yang hadir di sini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkatan untuk sentiasa bersambung dengan orang-orang yang dicintai oleh Allah. وجعلنا نذكر هذا المجلس في دار الكرامة عندما يتذاكر أهل الجنة ما كانوا في الدنيا. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita semua untuk mengingati pertemuan kita pada saat ini nanti ketika berada di syurga, yang mereka saling ingat mengingati tentang perbuatannya di dunia. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إن كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه فيتذكرون مجالسهم. وجاء في الحديث يقول تذكر المجلس اللي جلست أنا وإياك فيه على ذكر الله في مكان كذا، يقول تعال أريك ماذا أعطاني الله مقابل ذلك. يأخذ بيد أخوه يقول شوف هذه القصور وهذه الأنهار مقابل المجلس اللي جلسنا معك ذاك اليوم. Di dalam Al-Quranul Karim diceritakan ringkas makna ayat itu. Nanti di surga orang-orang bila bertemu satu dengan yang lainnya akan mengatakan, bersaling bertanya, kita dahulu semasa di dunia kita takut kepada Allah, dan kita dahulu di dunia sama-sama berzikir dan berdoa kepada Allah. Itulah yang menjadi perbualan mereka yang berada di surga satu dengan yang lain. Di dalam hadis dinyatakan bahwa nanti di hari kiamat orang itu akan memanggil kepada saudaranya yang pernah hadir sama di satu majelis ilmu atau majelis zikir dan mengatakan kepadanya, ingat tidak dulu kita berdua hadir di satu majelis ilmu ataupun majelis zikir, mari kemari aku tunjukkan apa yang Allah sudah berikan kepada kita. Ditunjukkan ini istananya dan segala pemberian-pemberian dengan majelis ilmu itu ditunjukkan nanti, dan diambil tangan saudaranya akan apa yang disediakan oleh Allah. ولما سئل نبينا ما ثمرة مجالس الذكر قال ثمرة مجالس الذكر الجنة.
Baginda Rasulullah ditanya, apakah buah daripada majlis zikir? Nabi menjawab, buah majlis zikir itu adalah syurga. فيا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس أطيب موضع. Wahai Allah, berikanlah kepada kami dan orang-orang yang kami kasihi untuk kami berada di syurga. وانضمنا في سلك محبوبيك واجعلنا في المقربين إليك يا أرحم الراحمين.